Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga. Seperti biasa, jika audio jelas, boleh tolong maklumkan kepada saya dan sila share ramai-ramai ya. Sebab saya dah beritahu berulang kali ada usaha untuk kekanglah pencapaian live-live kita orang ni. Baik. So, saya membaca laporan Malaysia Kini. Awalnya saya tidak ingin buat live, tapi saya baca laporan Malaysia Kini yang mendakwa bahawa ada sumber memaklumkan bahawa Ahli Parlimen MUA iaitu Syed Saddiq Syed Abdul Rahman telah menghantar surat kepada Speaker Dewan Rakyat untuk memaklumkan bahawa beliau ingin duduk dalam blok pembangkang. Ini Malaysia Kini petik sumber yang tidak dinamakan lah. Okay. Dan menurut laporan itu lagi, Syed Saddiq walau bagaimanapun bukannya menyertai Perikatan Nasional tetapi duduk sebagai berasingan ya, tapi dalam pembangkang. Okay. Jadi saya pun sebenarnya menerima maklumat tapi beza sedikit ya. Maklumat yang saya terima ialah ada seorang ahli parlimen, dan saya pun syak Syed Saddiq lah, yang akan meminta untuk duduk di kerusi pembangkang esok apabila berlaku mesyuarat khas Dewan Rakyat. Ya, esok akan berlaku mesyuarat khas Dewan Rakyat selama 6 hari berhubung dengan rancangan Malaysia ya. Okey. So saya terima maklumat tu, tetapi memandangkan Malaysia Kini keluar laporan tu, jadi saya rasa elok saya beritahulah. Jadi kalau ikut maklumat saya, benda ni berlaku esok, tapi kalau ikut Malaysia Kini dengan sumber yang tidak dinamakan, ianya sudah pun berlaku di mana Syed Saddiq telah menghantar surat kepada Speaker. Nah, babak Syed Saddiq ni biasanya lazimnya saya tak komen apa-apa, saya tak suka endah atas sebab-sebab peribadilah. Okey. Tetapi yang menariknya, dengan tindakan ini Anwar, walaupun ya PH menang di Pulai dengan majoriti yang merosot teruk berbanding dengan PRU 15 ya, dalam 9 bulan majoriti di Pulai susut separuh. Dalam 9 bulan berbanding PRU 15 dia susut separuh. So prestasi teruk, tapi PH tetap menang lah. So walaupun menang Pulai, tetapi dia akan hilang satu kerusi parlimen, dan secara rasmi esok, maknanya sekiranya benda ni sah, sekiranya ya sah, maka Anwar tidak lagi ada majoriti 2/3, dan dijangkalah lagi banyak pengumuman akan berlaku. Dijangka proses lah untuk menjarakkan diri daripada Anwar akan bermula. So kalau ikut laporan, apa yang Syed Saddiq marah ialah berkenaan dengan pelepasan Zaid. Okay. Pelepasan Zaid ni saya ringkaskan lah, ianya luar tabi'i, ianya tidak menurut peruntukan, tidak ada asas perundangan, dan disyaki melanggar perlembagaan kerana ianya dilakukan pada ketika peguam negara, bekas peguam negara Idrus Harun bercuti, dan menimbulkan syak ada sesuatu yang tidak berperlembagaan berlaku di mana bukan peguam negara yang putuskan, tetapi kesempatan diambil dalam pada Idrus Harun bercuti, dan yang membuat keputusan ni pihak yang tidak ada kuasa berperlembagaan untuk membuatnya. Okey, tapi guna nama pejabat peguam negara. Dan syak ini timbul berdasarkan alasan-alasan dangkal yang tidak ada asas perundangan yang telah diberi oleh kedua-dua timbalan pendakwa raya dan pejabat peguam negara untuk cuba halalkan pelepasan Zaid. Dan ini saya telah jelaskan secara terperinci, anda boleh scroll ke bawah page Regi JC Rita Odin, dan anda boleh rujuk live berkaitan banyak yang setelah saya buat, iaitu 11 sebab yang diberi oleh pejabat peguam negara. Memang ada yang bodoh, ada yang dangkal, ada yang tidak masuk akal,
Dan sebab dan kenyataan Anwar pula lagi bodoh, seolah-olah melembukan rakyat. Dia kata dia tidak, dia apa orang kata, Anwar kata dia terpaksa akur dengan keputusan Peguam Negara walaupun pada asalnya tidak setuju, tapi kemudian dalam kenyataan yang sama dia menyatakan persetujuan dia dengan tindakan itu. Jadi Anwar berbelit-belit lah. Dan kalau kita lihat apa pejabat Peguam Negara, banyak kenyataan dia tak masuk akal yang saya dah jelaskan. Dia kata contohnya lah, saya beri contoh lah, dia perlu lepaskan Zaid kerana timbul persepsi ya, pejabat Peguam Negara dan SPRM dikawal oleh pihak tertentu. Tetapi bukan pertama sekali, itu adalah satu alasan yang amat pelik untuk melepaskan seorang tertuduh jenayah. Jadi adakah kalau ada persepsi awak terlibat, awak dikawal oleh pihak tertentu, awak atas dasar itu anda lepaskan seorang yang mungkin penjenayah? Kedua, bukankah tindakan melepaskan Zahid atas alasan-alasan yang tidak ada asas perundangan menimbulkan persepsi bahawa pejabat Peguam Negara dan SPRM di bawah kawalan pihak tertentu? Banyak lagi. Contohnya, satu lagi alasan, sebab kerajaan dah tubuhkan RCI untuk siasat Tommy Thomas, yang dalam buku dia ada tanda-tanda bahawa Tommy Thomas telah melakukan pendakwaan terpilih. Tapi cuba fikir balik, kerajaan mana yang telah menubuhkan RCI atau bersetuju menubuhkan RCI? Kerajaan pimpinan Anwar. Dan kerajaan pimpinan Anwar, Zaid adalah TPM. Jadi bila Zaid TPM dan kerajaan di mana Zaid TPM telah menubuhkan RCI dan kemudian benda tu digunakan sebagai alasan untuk lepaskan Zaid, bukankah itu ada konflik kepentingan? Bukankah ia boleh ditafsirkan sebagai satu tindakan sengaja untuk tubuhkan RCI supaya ianya boleh digunakan sebagai alasan untuk lepaskan Zaid? Dan sekalipun itu alasannya, cuba fikir, mahkamah dah putuskan berdasarkan penghujahan 99 saksi, keterangan 99 saksi dan perbicaraan 3 tahun melibatkan 99 saksi itu, dan dokumentasi-dokumentasi pendakwaan dan hujah-hujah pendakwaan bahawa Zahid, memang kes pendakwaan meyakinkan bahawa Zahid telah melakukan penjenayah. Jadi mahkamah minta Zahid membela diri, ada kes prima facie. Jadi bukankah soal ada pendakwaan terpilih ke apa yang didakwa mungkin telah dilakukan oleh Tommy Thomas tidak lagi relevan? Bukankah memo yang kononnya ditulis oleh Timbalan Pendakwa Raya dulu bahawa kes ini tidak boleh bertahan tidak lagi relevan? Dan kemudian alasan diberi kononnya 15 saksi perlu soal ke disiasat oleh AGC atau Jabatan Peguam Negara dan SPRM. Tapi bukankah pendakwaannya mewakili AGC atau Pejabat Peguam Negara telah soal balas 15 saksi itu? Jadi anda lihat satu-satulah, semuanya tak masuk akal. Semuanya tak masuk akal. Oh, mereka kata pendakwaan ni salah satu alasan, pendakwaan ni cuai, dilakukan tergesa-gesa. Tetapi benda ni dimaklumkan kepada Pejabat Peguam Negara 11 bulan selepas Zahid diminta bela diri. Takkan 11 bulan selepas Zahid diminta bela diri baru Zahid sedar ini adalah pendakwaan terpilih, ini adalah cuai tergesa-gesa? Masa 3 tahun pendakwaan panggil 99 saksi, buat pengujahan, dedah dokumen demi dokumen, masa tu Zahid tak berpendapat ke bahawa pendakwanya terpilih, cuai, tergesa-gesa? Pada masa tu tak maklumkan ke kepada Peguam Negara? Jadi persepsi timbul ada satu konspirasi komplot untuk mengambil kesempatan pada ketika Idrus Harun bercuti untuk lepaskan Zahid. Dan kalau anda lihat, Anwar jadi jurucakap Zahid. Maaf, jurucakap Idrus Harun. Anwar kata dia tak terlibat, tapi Idrus Harun senyap sehingga hari ini orang nak dengar Idrus Harun yang kita dengar Anwar bercakap. Seolah-olah Anwar mendahului bekas Peguam Negara.
Dan sekejap cakap tak setuju, kemudian sekejap memberi gambaran dia setuju dalam satu kenyataan yang sama. Memang sial lah benda ni. Memang rakyat dilembukan dengan kenyataan Anwar, dengan kenyataan pejabat peguam negara. Memang tercala reputasi pejabat peguam negara. Memang sistem perundangan jenayah negara kita sudah tidak diyakini. Memang tidak ada asas perundangan terhadap pelepasan Zahid. Dan memang disyaki ianya sudah ada satu pelanggaran perlembagaan persekutuan. Tapi apa pun, sekarang Anwar akan hilang majoriti 2/3. Dan saya percaya dalam masa terdekat, kalau saya ada maklumat pun saya tak boleh dedahkan, tetapi Anwar akan hilang terus majoriti selewat-lewatnya bulan Oktober. Ya, kita tunggu saat itu. Sebab rakyat marah, resah, tidak negara tidak tenteram di bawah pentadbiran Anwar. Dan ini sudah terbukti dengan penolakan Melayu Islam terhadap calon PH di Pulai dan Simpang Jeram, dan juga di 6 pilihan raya negeri, dan bakal ada, akan ada PRK di Pelangi, ya, di Pahang, disebabkan kematian seorang ADUN. Di situ saya boleh nyatakan sekarang bahawa di situ PH jangan mimpilah. Okey. So sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga.